Puluhan satu juta wanita didiagnosis kanser payudara setiap tahun. 627,000 wanita maut akibat penyakit berkenaan di seluruh dunia. Di Malaysia, kes kanser payudara direkodkan sebanyak 17.7%, iaitu satu nisbah 18 penduduk wanita berisiko mendapat kanser payudara. Bagi mengurangkan peratus pesakit kanser di negara ini, Jabatan Pembedahan Hospital Putrajaya telah mengambil inisiatif menubuhkan Putrajaya Breast Cancer Support Group PBCSG bagi menangani kes-kes berkenaan. Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, penubuhan PBCSG itu dapat membantu dan memberi sokongan kepada pesakit kanser secara fizikal dan emosi. Selain memberi khidmat nasihat kepada pesakit, ia sekaligus meningkatkan tahap kesedaran masyarakat tentang kanser payudara. Katanya semua pihak perlu berganding bahu dalam meningkatkan pengetahuan pesakit terhadap kanser payudara, terutamanya mengenai rawatan lanjut dan perkhidmatan yang disediakan di klinik serta hospital. Inisiatif yang dilaksanakan oleh warga Kementerian Kesihatan dan dipimpin oleh pakar-pakar bedah. Jadi dan dengan adanya pakar bedah yang memimpin dan juga memberi informasi skop rawatan, jadi memberikan harapan dan keyakinan kepada pesakit untuk tampil ke depan untuk menerima rawatan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan kursus Six Malaysia Breast Care Nurse Workshop di Institut Kanser Negara Putrajaya. Putrajaya Breast Support Group telah ditubuhkan pada 8 Oktober lepas. Organisasi ini boleh disertai staf hospital, para pesakit kanser payudara, ahli keluarga atau sesiapa sahaja yang berminat di Hospital Putrajaya.